Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. S, A, P, I. Sapi. S, A, P, I. Sapi. O, N, T, A. Onta. O, N, T, A. Onta. A, Y, A, M. Ayam. A, Y, A, M. Ayam. B, E, K. Bebek. B, E, K. Bebek. K, A, M, B, I, N, G. Kambing. K, A, M, B, I, N, G. Kambing. K, E, L, I, N, G. I, kelinci. K, E, L, I, N, C, I, kelinci. K, E, R, B, A, U, kerbau. K, E, R, B, A, U. Kerbau. K, U, D, A. Kuda. K, U, D, A. Kuda.